Assalamualaikum. Hai korang, welcome back to my channel. So guys, malam ni kita nak buat vlog dekat Speedmart. Dah lama gila tak buat vlog shopping grocery. Ini pun dah almost pertengahan bulan. Bukan almost, memang dah pertengahan bulan lah baru nak shopping grocery. Sebab memang banyak makan nasi je kan. Tak ada pun makan nugget kentang celup-celup. Kalau ada pun nak beli je, tak ada masak sendiri, guna air fryer or so whatever. So ada benda yang dah habis, macam saya punya softener untuk baju-baju, sabun basah saya pun dah habis, semi fabric pun dah habis. Banyak lagi lah benda dah habis, so alang-alang ni nak pergi ke Speedmart. So this is my outfit of the day. Foundation kita simple je daripada Wardah, daripada CK Girl Matte All Day punya kod 04, lip balm daripada Into It's, setting spray daripada C Makeup setting spray, and then kita punya perfume daripada, kita pakai perfume apa tadi lah, Vanilla daripada Body Shop, and then handphone kita daripada Xiaomi 11 3 Pro, kita punya microphone daripada Ambras, baju kita ni daripada Shopee. Okay, but seluar kita ni lama tak pakai, dia tak baggy, rupanya straight cut je, malas nak pakai, tapi macam matching kan kena. Ni pun ada zip, nampak tak? Ni pun ada zip, and then kita punya baju pun ada zip, so macam masuk lah. Daripada TikTok, and then sandal kita daripada apa ni? Daripada Shopee. Okay guys, jangan lupa kita buat dua bag Speedmart. Aha, tapi bag Speedmart memang kecil je, so terpaksa beli dua hari tu. Berapa ringgit lah, RM1 lebih ke. So without further ado, jom kita shopping. Okay guys, dah sampai. Frozen ya. Nugget cheese saya tu tak ada lah. Kentang tak habis lagi. Tapi kan yang ni baby cream, sedap kan? Black pepper kot, tak pernah rasa eh, baru tu. Yang macam ni pun sedap tau. Tapi dia macam agak kering, tak tahu kenapa, tapi sedap je. Dulu selalu beli lagi yang benda rambi, tapi dah mahal gila sekarang. Tujuh ke? Tak apa lah. Next. Apa lagi guys? Nestum tak nak lah, muak lah. Lepas makan protein rasa muak sangat. Ayah strawberry tak ada lah. Biskut dah tukar tempat lah weh rasanya. Astaghfirullahaladzim. So yes, kita punya softline biasa saya pakai yang ni je. Suka daun, tapi daun ni macam mahal gila. So ambil softline yang ada free. Kan software yang ada free lah, tak ada free lah. Tak ada free lah. Sad, sad. Okay lah ni. Tak guna apa. Cantik. Pink ni pernah cuba ke? Macam baru je. Biasa purple, merah, hijau, biru je. Pink ni baru ke? I don't know. Masih sedap je. Yang ni berapa liter ni? Sebenarnya 3 liter, ni 1 liter kot. 3 liter, so dia paling ganda. Lagi murah, I don't know. Boleh ke? Oh tak, yang packaging ni 1.5. So macam darab 2 je lah. Okay. Eh tak, mestilah flavor lama. Kalau tak flavor baru, takkan ada bekas macam ni kan? Daya? Daya murah ke? Oh, okay ke daya? Oh, tak tukar daya. Yang biru ni bawa apa? Fashion Nature. Try Daya lah pula guys. Oh tak perasan pula Daya selama ni ada. Dia murah sikit lah kot. Hello. Okay lah. Okay, macam interesting je. 18? Macam mahal je. Apa lagi? Sabun basuh ada lagi. Yelah guys, dia dah tukar tempat. Dulu sini biskut. Dia tukar tempat dah. Interesting. Lah ni kenapa pula ni? Snack macam ni better beli dekat apa tu, Eco Shop je betul tak? Keropok pun sama, better beli Eco Shop lah.
apa lagi eh? Kenapa tak ramai? Saya rasa sebab 3 hari cuti tau. Sabtu Ahad dan esok di Malaysia dah mau di Rosu. Selama balik kampung pun. I think so. Dulu masa student, suka beli benda macam ni guys. Sekarang dah mahal no. Oh, apa? Kenapa tak? Tak lah RM8 satu ni. Ya Allah. Hush, dahsyat lah sekarang. Takut. Benda ni, buah kacang. Saya pernah beli ni dan saya pernah review, you all kena try ni. Memang sedap, bila makan roti pun sedap tau. Menyam. Samyang, lama tak makan samyang. Takut sakit perut. Ni kenapa pula ni? Kenapa letak kat sini? Ya Allah. Maggi eh. Alhamdulillah, my favorite. I suka. So, kadang-kadang I beli yang kecil juga macam ni. Apa ni? Oh, paduan. Sebab apa I suka kecil macam ni, sama je. I make kecil ni sebab I nak campurkan dengan yang ni. Ni pun kecil, ni pun kecil. So, jadilah dua macam tu. Cuma ni rasa dia dua ni, combine ni lagi sedap dan lagi pedas. Nyam-nyam. Korang tahu tak yang ni? I tell you lah, yang ni dengan yang ni. Dua ni lebih sedap daripada yang tom yang tu dengan kari ni, sumpah. Yang ni ada rasa santan-santan susu dia, memang sedap. Biasa dia mahal sikit lah. Dan yang ni, I tell you lah, lebih pedas daripada yang tu. Yang biasa ni, lagi pedas. Beras tak ada apa-apa pun. Tak ada beras ni. Yang ni tak ada packaging besar, biasa lah I campurkan dengan yang ni. Supaya dia jadi besar macam tu. Sebab kalau makan yang besar atas tu, dia cepat muak tau. Kalau macam ni, dia pedas-pedas sikit, so dia tak muak sangat. Faham tak? Next, makanan kucing. Tak nak. Eh, my OOTD nampak tak? So, plastik sampah kita dah habis, size L. Cuma kita pakai size L je. Satu, dua, tiga. Walah. Tisu pun dah nak habis, tapi kita pergi ke ecoshop nanti lah. Kita overlook ecoshop pula. InsyaAllah. Tak tahu bila. Ni pampers pula budak. Tak ada apa-apa kot. Hai. Dia dah jual toys dah. Sejak bila dia jual toys ni? Tak perasan lah nak. Dia nak tahulah. Interesting. What else? Benda ni sedap pun ya. My god, sangat-sangat menarik ya. Ini memang sedap lah. Ini memang sedap lah. Nachos memang sedap lah. Apa lagi ya? Sekarang orang tak ingat, nanti bila balik rumah nanti barulah ingat. Coklat. Eh ada promo lah. Wow, murah RM30, biasa RM20 lah. Oh my goodness, sedapnya. Yang 8 pieces RM30. Yang 24 pieces pun RM30, pelik ke? Biasa payet ke? Jom tengok. Okay guys, kenapa? Kenapa so suspicious ya? Yang bawah ni pun over. Guys, saya tanya staff tu. Ada 50%. Oh my goodness. Wow. I son here. Ada promotion ke susu? Minum ni pula lah. Dia mahal sikit lah daripada yang biasa tu. Tapi tu sedap tau. Yang visoy tu tapi mahal. Ni je lah. Screwing ya. Aku tak habis lah. Cepat muak. Saya cepat muak. Banyak banyak ni. Itu je lah kot. Masih lama tak dengan Vico ni, sedapnya. Assalamualaikum, hai korang, welcome back to my channel. So malam ni kita pergi, akhirnya pergi juga Speedmart. Cuma malas tau. Malas gila. Actually nak ingat nak buat vlog saya daripada Sri Man, nak pergi Giant. Sebab ada Giant paling dekat dengan tempat saya, Giant Sri Manja. Dalam 7 minit je, tapi Giant Sri Manja tutup pukul 7.
Saya gerak dapat maghrib pukul 7, tutup pukul 9 yang jaya si manja, tapi pukul 9 tu masih cepat sah. Macam-macam dah singkat sangat. Sebab saya gerak pukul 8 lepas suku dah pasal maghrib, macam tak feelingnya kan nak shopping rasyum-rasyum. Giant tu lah agak besar, sebab dah lama gila tak shopping kat Giant. Sebab Giant bagi saya agak mahal, tapi pilihan lebih banyak. That's why saya nak buat vlog kat sana. Lama dah tak buat vlog kat Giant. So kita buat GSP Mart hari ni macam mana kan. So total belanja kita adalah sebanyak RM111.25 dapat GMart. Sebab apa? Kita tak beli bag, kita ada buat bag sendiri, alhamdulillah. So kita beli apa? Kita beli Maggi, one my favorite Maggi sejak bila. Tambah pula chili flake dan telur separuh masak, daun bawang dengan ikan bilis cikno. Sedap gila. Tak nak try, tak nak try. Kita try bau dia, sedap tak? Bismillahirrahmanirrahim. Bau dia macam perfume saya tu. Dia macam rose rose floral floral sweet sweet tu. Sedap. Harga dia murah, 20 sen juga daripada yang soft lah tu. Okay, sedap bau dia. Tapi tak ada yang botol besar. Dan I beli ni, ni pun sedap gila. I memang suka Samyang, tapi Samyang agak mahal untuk yang jenis B40 kedekut macam saya ni. So yang ni pun rasa pedas sedap. Tambah yang ni, kayu orang makan yang ni sedap. Tapi kadang kita semua sebab dia tak pedas, dia macam kicap-kicap manis-manis masin gitu. Tapi bila dia tambah ni dengan yang ni, dapat dua. So quantity dia banyak, pedas-pedas memang sedap. Nak makan ni je tak cukup sebab sikit sangat satu kan. Nak makan satu pun sikit sangat, tak cukup satu. So bila campurkan satu ni, satu ni, meletup sedap guys. Sumpah sedap. Tambah pula sedikit sebut cheese atas tu, hot dog. Love. You are gonna try. And then every nugget ni, nugget ni sedap. Sebab ayam memang tak goreng. Ayam rasa kalau you goreng, you okay je. Tapi I guna air fryer, so memang dia jadi agak kering. So you kena guna cicah yang banyak, macam sos yang banyak, mayonis yang banyak, cheese yang banyak. Bawah kering tu tak rasa. Ya Allah, sikit je kan. Ringan gila, mahal gila. Kenapa aku beli ya? And then guys, ini 420 gram je, RM9 lebih. Tak perasan. Sikit je ni lagi. Yang ni adalah 1 kilo. 1 kilo plus minus RM11. 450 gram je. Mahal gila. Tapi nak rasa. Dia tak nak masa saya nak. Masa saya nak bayar lah. Saya jumpa ni. Kawan saya pernah bagi rasa macam craving lah. Nak buka kejap lah. Sekejap eh. Ni watermelon. Dalam betul ke? Tengah-tengah dia ada jus. Ya, Rahil. Hello? Adalah tapi tak sepekat ni. Alah, singgam ke? Bahasanya. Gula-gula. Tak apalah. Next, bestie, I beli 3 plastik L. Sejak bila betul ada orang kata memang sejak, memang sejak air rasa baik kali dah. Dia kari yang letak macam creamer. Sedap gila. Dia ni pun sedap. Dia ada paste tom yum tu. Belas gila. Campur dengan telur. Pedang eh. Dua soya. Sebab kat Eco Shop tak ada benda ni, I beli ni. Saya cakap yang pendulum yang biasa je, yang packaging biasa, yang ni mahal sikit. Tapi ni jadi, I belilah. Yeah? And the last but not least, I ingat habis dua, tadi habis satu je lah. Betul ke 30? RM29.90. Betul. RM29.90 dah. Expire dia lagi setahun je. Dia buat kot tu, apa? Dia dia murah, 50% kot. Kita dah rosak. Bismillahirrahmanirrahim, kita try. B40 bolehlah makan bila bolehlah makan benda ni bila diskaun. Kalau tak diskaun tak mampu. Kalau diskaun kita makan coklat Cadbury je. Bismillahirrahmanirrahim. Yes. Lama gila tak makan. Tak lama sangat. 2 bulan lepas lah. Acu di kawan makcik I. Makcik I banyak gila coklat. Dia suka sangat coklat-coklat ni. I tak tahu kenapa. Okay. Hmm.
Tahulah korang, saya kalau coklat saya tak suka simpan dalam tais, sebab dia akan keras. Kalau you simpan dekat room temperature, bercair sedap. Sedapnya. Ya, semuanya RM111 sahaja, alhamdulillah. Lebih murah daripada dengan shopping dekat Eco Shop hari tu. Tapi Eco Shop tu banyak benda dapat, jadi berapa benda je, betul tak? Hey guys, thank you so much for watching. That's all lah kita punya grocery shopping B40 macam I. Doakan I guys, muka one day I dapat jadi T20 ke. Boleh lah shopping kat cold storage ke, Mercator ke, Village Grocer ke. God, kita ni B40 lagi guys. Cuba doakan I. Jangan skip iklan, mudah-mudahan kita dapat jadi, mudah-mudahan semua kita dapat dan menjadi T20 yang halal bersumber rezeki halal dan taiban. Okay guys, jumpa lagi. Assalamualaikum. Annyeong.